Amin layar, tak nak tidur lagi. Oh, nak kena rotan ni. Nama saya Ifan. Oh, Ifan Adam. Oh, ayah tak pernah rekod lagi lah. Ni ayah baru rekodnya. Oh, nama saya Ifan Adam. Oi. Umur saya 6 bulan. Kan? 6 bulan kan umur awak kan? Saya ada seorang abang dan juga seorang kakak. Oh, abang. Oh, ah. Cuba tengok kaki saya. Oh, saya tak pakai stocking dah. Ah. Bila tengah malam, saya rajin nak borak. Aha. Tapi bila siang saya suka tidur. Oh. Dan camelaya. Dan camelaya. Camelaya. Ni camelaya. Camelaya. Ni bijaya. Cuma ya ni. Oh, cuma ya ni. Oh. Oh, dah tengah malam dah. Dah pukul 10 tak nak tidur lagi ni. Dah pukul 10 dah ni tak nak tidur. Ayah dah penat dah ni. Adam, besok. Besok. Ayah pergi Vietnam. Faham tak? Tahu. Lepas 4 hari ayah balik, okey? Oh. Oh. Lepas 4 hari ayah balik, okey? Oh, oh, nak menyerap. Ha, silakan. Silakan. Oh, saya dah menyerap dah. Ha, saya dah menyerap ni. Oh. Ho ho ho. Cuba manjat, manjat, manjat. Eh, manjat lah. Ha. Mengangkat. Ha, mengangkat. Oh, oh. Jangan lambi tu, mengangkat lah. Dah ambil ni dulu. Ha, mengangkat dulu. Ha, mengangkat dulu. Ayah nak tengok mengangkat. Ha, oh, oh, nampak tu. Oh, ini maknanya saya dah penat. Ni maknanya saya dah penat lah ni. Faham tak? Saya dah penat lah ya. Oh. Oh, dah penat. Oh. Ini simen lah, baby. Suka. Hisap ibu jari saya. Favorite saya. Malam-malam, saya tak minta susu. Sebab saya ada boleh hisap jari. Tidur lah tu. Nak dah. Apa tertonggeng-tonggeng tu? Oi. Apa tertonggeng tu? Tidur ya. Tengok abang awak. Sekejap kita tengok abang awak. Bila nak tidur? Bila nak tidur? Bila lagi seorang ni? Bila nak tidur? Ha? Tergelak, gelak, tergelak, gelak. Ha? Nak tidur? Tidur, okey? Bye. Bye. Tengok. Saya dah sampai mana ni? Ha, saya dah jauh. Dah sampai simen dah saya. Ha. Dah lah.
Dah jam 3.